kilat merupakan bencana alam yang berlaku secara tiba-tiba dalam tempoh yang singkat, biasanya akibat hujan lebat yang berterusan. Fenomena ini bukan sahaja berkait rapat dengan faktor geologi seperti perubahan bentuk muka bumi serta struktur tanah, malah turut dipengaruhi dengan aktiviti manusia dalam pembangunan pusat serta pengurusan manusia dalam menjaga alam sekitar. Kajian ini bertujuan mengkaji antara faktor geologi dengan kejadian banjir kilat ini, menganalisis pandangan Islam dalam menjaga alam sekitar serta mengenal pasti kesan negatif banjir kilat ini terhadap manusia, haiwan dan juga alam sekitar. Hasil kajian ini menunjukkan bahawa banjir kilat bukan sekadar fenomena alam tetapi juga dari kecuaian manusia dalam menguruskan sumber alam ini. Objektif kajian yang pertama adalah mengkaji hubungan antara faktor geologi dengan keadaan banjir. Banjir kilat yang berlaku setiap tahun mampu mengancam keselamatan penduduk. Jadi, sistem saliran sesuatu kawasan memainkan peranan yang besar dalam berlakunya banjir kilat. Pada era pembangunan sekarang ini, pengurusan alam sekitar sering diabaikan semasa membuat pembangunan di sesuatu kawasan yang pesat. Disebabkan berlakunya pembangunan pesat itu, kawasan hijau semakin berkurang dan landscape bandar telah diubah suai. Kawasan longkang dan parit semakin kecil dan penuh dengan sampah sarap kerana tidak diselenggara dengan betul. Hal ini menyebabkan berlakunya banjir kilat apabila hujan turun lebat dalam masa yang singkat. Kerana sebab kebanyakan jalan di bandar yang bertah, maka air hujan tidak dapat meresap dengan pantas ke dalam tanah. Jadi, air akan mengalir dengan laju dan membanjiri kawasan yang baru dibangunkan itu. Selain itu, hubungan antara faktor geologi dengan kejadian banjir kilat dapat dijelaskan melalui peranan geologi dalam mengawal pergerakan penyerapan dan pengaliran air hujan di sesuatu kawasan. Faktor geologi seperti jenis tanah dan batuan juga menentukan kadar resapan air contohnya tanah liat atau batuan yang kurang telap menyebabkan air hujan suka meresap ke dalam tanah itu lalu meningkatkan aliran permukaan. Seterusnya, topografi dan kecerunan cerun pula mempengaruhi kelajuan aliran air di mana kawasan yang berbukit atau bercerun curam membolehkan air mengalir dengan cepat ke kawasan rendah dalam masa yang singkat dan menyebabkan banjir kilat. Seterusnya, menurut perspektif Islam, manusia bertanggungjawab dalam menjaga ekosistem alam yang terjejas akibat banjir kilat. Dalam Islam, manusia diletakkan sebagai khalifah di muka bumi dan diberikan amanah untuk menjaga serta memelihara alam sekitar. Setiap tindakan manusia di muka bumi terhadap alam mempunyai kesan secara langsung terhadap keseimbangan ekosistem. Fenomena banjir kilat yang semakin kerap berlaku pada masa kini bukan sahaja berpunca daripada faktor semula jadi seperti hujan lebat, malah turut dipengaruhi oleh perbuatan manusia seperti pembangunan tidak terancang, penebangan hutan secara berleluasa dan pengurusan sistem saliran yang tidak berkesan. Keadaan ini menyebabkan kemusnahan habitat flora dan fauna, hakisan tanah serta pencemaran sumber air yang akhirnya menjejaskan keseimbangan ekosistem alam. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam Surah Ar-Rum ayat 41 yang bermaksud telah timbul kerosakan di darat dan di laut disebabkan oleh perbuatan tangan manusia. Allah menghendaki mereka merasai sebahagian daripada akibat perbuatan mereka agar mereka kembali ke jalan yang benar. Ayat ini menjelaskan bahawa kerosakan alam termasuk bencana seperti banjir kilat berlaku akibat pengabaian manusia terhadap tanggungjawab menjaga keseimbangan alam yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di samping itu, Islam secara tegas melarang sebarang perbuatan yang membawa kepada kerosakan alam. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-A'raf ayat 56 menyatakan, "Wa la tufsidu fil ardi ba'da Maksudnya, dan janganlah kamu melakukan kerosakan di muka bumi setelah ia diperbaiki. Larangan ini menegaskan bahawa manusia bertanggungjawab memelihara alam dan mengelakkan tindakan yang boleh mengganggu kestabilan ekosistem termasuk pencemaran sungai dan pemusnahan kawasan hijau yang boleh meningkatkan risiko banjir kilai. Selain itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak boleh memudaratkan diri sendiri dan tidak boleh memudaratkan orang lain. Hadis riwayat Ibn Majah. Prinsip ini menegaskan bahawa setiap tindakan manusia hendaklah mengelakkan kemudaratan terhadap alam dan masyarakat. Pembangunan yang tidak lestari dan pun abaian terhadap penjagaan alam boleh membawa kepada kemudaratan besar seperti banjir kilat yang menjejaskan kehidupan serta keseimbangan ekosistem. Kesimpulannya, menurut perspektif Islam, manusia turut memikul tanggungjawab moral dan spiritual untuk menjaga ekosistem alam yang terjejas akibat banjir kilat penghayatan terhadap ajaran al-qur'an dan hadis serta pelaksanaan pengurusan alam yang beretika mampu membantu mengekalkan keseimbangan ekosistem dan mengurangkan kesan bencana alam pada masa hadapan. Objektif ketiga ialah mengenal pasti kesan negatif terhadap manusia, haiwan dan alam sekitar daripada kejadian banjir kilat. Kejadian banjir kilat membawa pelbagai kesan negatif yang mendalam dan meluas merangkumi manusia haiwan serta alam sekitar. Antara kesan negatif kejadian banjir kilat terhadap manusia ialah kemusnahan harta benda. Manusia terjejas akibat kerosakan besar pada harta benda mereka seperti rumah, kenderaan serta dokumen-dokumen penting yang turut ditenggelami air kesan daripada kejadian banjir kilat. So ini yang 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 kedua kot, yang kedua yang kedua kita banjir yang ni. yang paling teruk dua tahun lepas lah. Jadi malam ini semua pekerja petugas semua datang bersama-sama. Ini, ini yang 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 staff daripada sinilah. Yang separuh saya bawa daripada a uh, setapak untuk tolonglah mana yang patutlah. Sebab tadi pun saya pun sibuk pasal uruskan anak punya silat dia nak masuk apa besok. Jadi saya tak dapat nak uruskan. Saya suruh pekerja saya datang dulu mana yang patut. Dan suami pula tadi tertekan dah dekat jam. Tak boleh nak datang cepat. Dan memang masa sampai tu memang semua barang semua memang dah hanyut lah. Memang tak dapat diselamatkan. Puan, ini bukan kali pertama. Tadi Puan cakap 2023 pun masa itu empat peti sejuk habis semua. Kali ini dua. Seterusnya, kejadian banjir kilat bukan sahaja memberi kesan negatif kepada manusia, malah haiwan sama ada ternakan atau hidupan liar juga menerima impak yang ketara. Misalnya, kejadian banjir kilat dapat menyebabkan kehilangan nyawa haiwan. Haiwan ternakan seperti lembu, ayam dan kucing sering lemas akibat terperangkap dalam kandang atau sangkar yang dinaiki air secara mendadak manakala haiwan liar pula kehilangan habitat asalnya. Binatang ternakan haiwan apa habis leceh. Air pun mungkin boleh ada pak tinggi tu naik sikit tu, hari ni tu. Oh, air ni anggaran dalam 100 ekor tu mati tahun ni lah. Tapi ni di diselamatkan ada 50 ekor tu diselamatkan pada pagi ni lah. Borong-borong tahun lepas dah ada 1000 ekor habis sebab kedai ni tergelih habis. Ha. Uh, ha baru ni ha tahun ni okey alhamdulillah lah. Dia selamat tu. Sebab hari tu naik tidak mendadak sangat Akhir sekali, kejadian banjir kilat turut menimbulkan kesan kepada alam sekitar dan boleh membawa kesan jangka panjang yang sukar dipulihkan. Contohnya, kejadian banjir kilat dapat menyebabkan pencemaran air dan tanah. Air banjir tercemar dengan sampah serta bahan kimia yang membawa pencemaran teruk kepada air sungai dan tasik. Banjir kilat juga dapat membuat tanah menjadi kotor dan tercemar oleh bahan-bahan toksik dan sisa buangan. Kesimpulannya, banjir kilat bukan sekadar bencana alam yang berlaku secara semula jadi tetapi merupakan petanda bahawa keseimbangan alam semakin terganggu akibat perbuatan manusia pembangunan yang tidak terancang perubahan struktur tanah serta sistem saliran yang tidak berkesan telah menyumbang kepada peningkatan kejadian banjir kilat banjir kilat memberi kesan yang besar bukan sahaja kepada manusia malah turut menjejaskan alam sekitar dan habitat haiwan kesan seperti kemusnahan harta benda ancaman keselamatan nyawa pencemaran sumber air dan kerosakan ekosistem menunjukkan betapa seriusnya masalah ini jika tidak ditangani dengan baik dari perspektif Islam, manusia bertanggungjawab menjaga alam sekitar sebagai amanah daripada Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa dunia ini hijau dan indah dan manusia dilantik sebagai pemegang amanah ke atasnya. Oleh itu, banjir kilat harus dijadikan peringatan agar manusia lebih bertanggungjawab dalam merancang pembangunan dan memelihara alam sekitar demi kesejahteraan generasi masa kini dan akan datang.